Etika dalam sains dan teknologi amat penting kepada umat manusia. Ianya kerana bagi mengelakkan manusia daripada tersasar dari landasan yang benar disebabkan mereka mengabaikan etika sains dan teknologi. Antara kepentingan aplikasi kerja dalam sistem nilai dan etika ialah membataskan perkara-perkara yang boleh dilakukan, menjaga kepentingan manusia dari kerakusan sains, melahirkan saintis dan teknokrat yang berdisiplin tinggi, menentukan dasar dalam aktiviti sains, serta memastikan penggunaan teknologi secara berhemah.